Best. 100. Ada hitungan. Tahu dia. Gila semua. Tinggi lah semua. Belakang sikit tadi? Belakang sikit. Belakang garisan tu? Belakang garisan tu? Garisan melintang tu. Jangan berani-berani melintasi garisan tu. Belakang sikit. Tak tinggi sangat ke seluar dia? Bawah sikit kan? Seluar dia tu. Dia pakai tu. Itulah. Macam sontut ni atas. Biar tinggi dia. Dekat sini. Kan? Tak boleh dekat skin baru tahu. Muka Adi hitam, nampak gelap. Tadi mesti mati lampu ni. Jangan mati, jangan mati. Ikut mood ke? Ikut lampu ni. Dia tinggal orang. Mati, mati. Dia tinggal orang. Kalau Adi, dia memang dia mati. Ini memang resis. Kita patut timur. Kau buat sana. Dia tiba. Aduh. Dia marah dia. Dah kan dia tutup. Lagu orang dia ni lah. Dia ada. Dia ikut mod lagu dia. Ada 200,000 view. Yang banjir. Jeff. Kaki seluar dengan kasut punya tu. 202 dah ada orang tangan. 202 dia. Apa lagi? Dia bila dia tarik tu, dia menari, dia menari. Kena santai dalam rakan sikit. Adi, okay, habis satu dewan tu gelap. Shot. Saya punya ayam tu shot. Padam semua. Siapa? Itu saya ingat ayam tu juga punca dia. Adi? Ya. Ayam pergi Shopee. Shopee. Oh, dia dah punya bar. Ayam pergi Shopee. Eh, jangan aku tak hebat, okey? Tepal yang bukan luar itu. Ya, paling murah dia. Yang buy one, free one tu. Yang free gift tu. Apa lagi? Okey. Dah semak, dah semak. Bila dia kendurkan badan dia kan, bau muka Adi terlampau ni. Putih, tak ada blusher lah, blusher. Muka atas tu. Tadi dah lalu dalam bu. Tadi tak nyala. Tadi tak nyala. Sikit. Mambang lampu dah hidup. Ayolah mambang. Mambang lampu. Ayolah mambang. Apa dia? Gelap sangat tu. Sikit je terang. Okay. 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 Okay
Oh, ambil pada tepi. Alright. Ambil pada tepi ya? Boleh. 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 Uhu jangan lupa eh, uhu. Okay, drama lah. Okay, apa
Analyze yang ni lah. Dia kata lemak dia tak ada, dia ada. Semua cukup jadi masa dia. Jangan lagu padam ke dah? Padam padam dah. Okay, okay. Okay, macam gelap. Kakak ada dengar tak? Kehebatan tu dengar. Macam gelap sikit. Dia aku muka dia menutup. Kena naik sikit je. Putih je, naik sikit je. Belakang ni tahu, director tahu. Tahu. Thank you.
over lah. Sekali dia gelik nak solo juga. Itu tak tadi yang kedua.